Sudahlah hidup dihantui ledakan yang sudah pasti membunuh. Rakyat Palestin kini ibarat menanti masa gugur di medan kebuluran. Lebih sadis, kanak-kanak yang menjadi mangsa, badan kurus kering sehingga nampak tulang. Visual ini dirakam di Pusat Kesihatan Al-Auda di Rafah. Jururawat Dia Al-Shar berkata kanak-kanak mengalami kekurangan zat makanan berikutan krisis yang tidak pernah berlaku sebelum ini. Pusat kesihatan ini juga menyaksikan seorang kanak-kanak lelaki, Yazan Al-Kafarna, meninggal dunia akibat kebuluran. Ketua Jabatan Pediatrik di Hospital Abu Yusuf Al-Najjar, Dr. Jabir Al-Shar berkata kanak-kanak malang itu menghidap cerebral palsy dan bergantung kepada diet khas seperti buah-buahan dan susu campuran, namun barangan tersebut kini tidak tersedia di Gaza. Krisis berkenaan terus dihimpit susulan beberapa trak bantuan telah dikerumuni orang ramai yang terdesak semasa perjalanan ke utara. Agensi PBB untuk pelarian Palestin, UNRWA, berkata purata kira-kira 97 trak sehari telah memasuki Gaza pada Februari, menurun daripada kira-kira 150 pada Januari dan kurang daripada 500 sasaran harian.